Ta'ala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita bertemu kembali dalam Al-Hidayah, teman muhasabah diri. Tidak dilupakan selawat serta salam buat junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kaum kerabat serta para sahabat baginda yang dimuliakan. Muslimin dan muslimat yang dihormati, kita singkap tirai Al-Hidayah dengan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah yang bermaksud, muliakanlah anak-anak kamu dan perelokkan adab mereka, kerana sesungguhnya anak-anak kamu itu adalah hadiah Allah kepada kamu. Sepanjang tahun 1427 Hijrah, Al-Hidayah mengajak penonton menjana rumah tangga agar menjadi rumahku madrasahku, rumahku syurgaku. Bila sebut baiti jannati, salah satu aspek yang penting adalah rezeki yang kita bawa balik ke rumah kena berkat. Jadi innamal a'malu binniyah. Untuk cari rezeki yang berkat, niat nak pergi kerja tu. Kesibukan membina karier masing-masing bukanlah menjadi alasan untuk memisahkan merpati dua sejoli ini. Ya Allah, kalau aku masih panjang umur, jadikan hari ini lebih hebat, lebih cemerlang dari semalam. Ya, tapi seandainya aku mati hari ini, ya Allah, matikanlah aku dalam iman. Rendahkan diri, kita tolong, kita bantu isteri kita di rumah. Ya, Rasulullah dah janji, man tawadhu'a a'azzahullah. Barang siapa yang merendah diri, maka dia lebih tinggi darjatnya. Allah angkat darjatnya lebih tinggi di sisinya. Maknanya isteri akan pandang suami itu semakin sayang. Itu dia. Tuh. Saling bantu-membantu dalam apa jua urusan keluarga, antara cara pasangan ini membina keakraban sesama ahlinya. Segelas air, kata Nabi SAW, yang isteri berikan kepada suami, isteri itu mendapat pahala seolah-olah berpuasa sunat selama setahun. Dan sambil bancu air kepada suami, apa salahnya bacalah doa, ya, supaya suami rasa sayang kepada isteri. Antara doa yang boleh isteri baca sambil membancu air kepada suami, doanya ialah surah Ali Imran ayat 31 yang berbunyi, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Selepas perkataan fattabi'uni, niat nama suami dalam hati, sambung semula yuhibbukumullah. Semoga dengan doa ini suami akan bertambah sayang kepada isteri. Anak-anak membesar dalam suasana harmonis dan penuh belayan kasih sayang. Cara hidup Islam yang penuh kesopanan jelas diterap dalam segenap aspek kehidupan mereka. Rasulullah SAW telah bersabda, kalau tamu datang ke rumah kita, mereka membawa 1000 rahmat dan 1000 keberkatan dan menghapuskan dosa tetamu ataupun menghapuskan dosa tuan rumah itu. Sebagai seseorang yang begitu menitik beratkan unsur halal, beliau akan memastikan setiap makanan yang disajikan di rumahnya memenuhi ciri-ciri tersebut. Kita tahu bahawa makanan-makanan yang halal itu membina emosi dan juga membina spiritual kita. Dan kalau kita makan suatu produk itu tanpa sedar, memang orang anggap tak berdosa. Tapi kita kena tahu bahawa makanan-makanan yang haram seperti berasaskan kepada unsur babi, ia memberi kesan kepada spiritual dan juga emosi kita, walaupun tanpa sedar. Jadi ingat, kita bina rasa seronok, rasa sayang dalam diri kita. Semua tu ibadat, pahala, pandang je muka dia ni, dapat ibadat kita, alhamdulillah. Sinatun wala naum. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, dalam mendidik anak-anak, kita nak ingat bahawa anak-anak adalah merupakan amanah yang Allah berikan kepada kita. Jadi dalam melaksanakan amanah ini, kita tidak dapat tidak. Perkara yang kita perlu ada ialah ilmu dan kita berakhlak. Orang siapa yang jadikan selain agama Islam sebagai cara hidup, dia akan tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Allah Ta'ala tak terima segala amalannya di dunia. Di akhirat pula dia akan langsung rugi. Da. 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 Dalam bahasa Inggeris apa? Butterfly. Fish. Lion.
Agama Islam merupakan agama yang mengajar perpaduan, kasih sayang, menjaga hubungan antara sesama Islam, ukhuwah dan sebagainya. Bila saya masuk Islam, saya dapati yang ni sedikit sebanyak terhakis daripada diri orang Islam itu sendiri. Kita takut untuk melakukan amalan apa pun di dunia ini sekiranya tak ada orang nampak. Sebab kita takut rugi masa kita, rugi tenaga kita sebab kita dah buat sesuatu yang baik, yang mulia tapi tak ada orang nampak. Sebab kalau ada orang nampak, orang puji. Tak ada orang nampak, tak ada orang yang puji. Kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Ibnu Abbas meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda, sesungguhnya neraka dan penghuninya menjerit-jerit kerana kepanasan. So, Ibnu Abbas lalu bertanya, kenapa mereka menjerit ya Rasulullah? Dan Rasulullah menjawab, kerana terlalu panas. Api yang menyeksa orang-orang yang riak di dalam neraka tidak sama dengan api yang menyeksa orang lain yang tidak riak. Kebetulan Allah memberi peluang kita ada ilmu. Kita rendahkan diri kita, kongsi ilmu bersama orang lain, didik bersama orang lain, didik orang lain. Dan insya Allah dengan apa yang kita sampaikan itu, dengan kita kasih sayang yang kita ada, kita sampaikan pada orang lain, kita semakin mulia. Ilmu itu mulia, merendah diri itu lebih mulia lagi. Mendidik anak yang masa saya lakukan untuk anak saya, mengikut sebagaimana yang diperintah oleh agama, iaitu mendidik dalam keluarga syariat Islam, iaitu makan bersama, sembahyang bersama, berjalan bersama-sama. Dan saya pastikan mereka semua dapat mendidik anak-anak mereka semua dalam keadaan macam mana kita didik dia. InsyaAllah, semoga dia semua selamat dunia dan akhirat. Kita nak mendapat keberkatan ilmu itu, hendaklah kita cari dalam 3 perkara. Pertama, orang yang nak mendapat keberkatan ilmu itu, iaitu hendaklah ia menjaga adab ilmu. Apa yang dikatakan menjaga adab ilmu? Contohnya, ilmu yang dia dapat itu hendaklah diamalkan. Dan seterusnya setelah diamalkan, hendaklah ia sampaikan. Dan seterusnya setelah ia sampaikan, dengan ilmu itu juga dia nak mencari keredaan Allah SWT. Dan dengan ilmu itu juga, maka hendaklah ia bersungguh-sungguh untuk mengikut syariat Nabi kita Muhammad SAW. Sinar bahagia jelas terpancar di wajah pasangan yang telah mendirikan rumah tangga hampir 2 dekad ini. Ramadan, bulan yang dimuliakan, keberkatannya ingin direbut oleh setiap insan beriman. Cari, intai, intip 10 malam yang terakhir itu. Kalau kita dapat menemui Lailatul Qadri atau malam qadar yang dikatakan lebih baik daripada 1000 bulan, orang yang beribadah di dalamnya, yang dapat kebetulan beribadah pada malam tersebut, diganjari dengan ganjaran yang tidak terhingga, malam di mana para malaikat turun, sehingga pagi subuhnya ini menjadi pagi yang sangat tenang. Ada respon yang saya terima daripada tuan-tuan dan puan-puan, ya, terutama sekali kepada ibu-ibu, seronoklah ustazah, ya, segmen Al-Hidayah Baiti Jannati, rumahku, syurgaku, ya. Banyak tips yang kami dapat dalam rancangan tersebut. Kami masih ingat lagi, ya, masa tu kami tengok ustazah berlakon dekat rumah ustazah. Saya kata bukan berlakon, itu nak cerita tips rumah tangga. Ustazah buatlah lepas ni lagi banyak-banyak doa-doa yang lain lagi dalam segmen yang seterusnya. Justru itu, selama rancangan Al-Hidayah ini, sedikit komen daripada saya. Sesungguhnya rancangan Al-Hidayah ini telah mempersembahkan sebuah program yang lain daripada yang lain, walaupun masanya pendek saja, tengah hari pula tu, ya, tapi merangkumi pelbagai aspek. Kita ada akidah, kita ada fiqh, kita ada muamalat, ya, kita ada banyak segmen untuk memberi panduan hidup kepada kita, bagaimana kita nak menjalani kehidupan kita agar diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia dan juga di hari akhirat. Justru itu, jangan lepaskan peluang untuk menonton rancangan Al-Hidayah, kerana dengan ilmu inilah iman kita akan bertambah. Dengan iman inilah, dengan hati yang bersih inilah yang akan kita bawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga bertemu lagi. Wassalamualaikum. Sesungguhnya kebenaran itu hanya datang dari Tuhan kamu, dan jangan sekali-kali kamu termasuk dalam golongan orang yang ragu-ragu. Sesungguhnya yang datang dari Allah itu hanya 2, yaitu Kitabullah dan Al-Hikmah, yaitu Sunnatul Rasul.
Wahai puteri kesayanganku Fatimah, mana-mana isteri yang ibadahnya seperti ibadah Siti Maryam. Kalau sebut ibadah Siti Maryam tu maknanya hebatlah. Seandainya isteri itu ibadahnya seperti ibadah Siti Maryam, tetapi suaminya tidak redha kepadanya, sia-sialah amal ibadahnya itu. Dan mereka lebih mengutamakan kepentingan orang-orang muhajirin dari melebihi diri mereka sendiri walaupun mereka dalam keadaan kesusahan. Maka kata Nabi Musa, wahai hamba Allah, berjalanlah kamu di belakangku dan pandulah aku dalam perjalanan. Ini adab orang perempuan. Kalau terpaksa berjalan dengan orang laki-laki, lelaki di depan, perempuan di mana? Perempuan di belakang. Kita menyeru kepada suami dan isteri, fastabiqul khairat, bekerja-kejaranlah atau berlumba-lumbalah kamu mengerjakan kebaikan, dan kebaikan itu di antaranya ialah mengurus rumah tangga demi kebahagiaan dunia dan akhirat. Apa perkara yang paling mahal sekali dalam kehidupan kita ini yang dicari oleh manusia? Ketenangan. Di mana kita ingin mencari ketenangan, tuan-tuan? Allah SWT menyebut dalam Al-Quran, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Orang beriman ini tenang hati mereka dengan mengingat Allah. Bila dia tafsir apa yang dimaksudkan zikrullah itu dengan kita selalu membaca dan menghafaz Al-Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim. Menghafaz Al-Quran ini akan membentuk hati yang kukuh dalam diri kita dan diri anak-anak kita. Kekuatan orang Islam sebenarnya, tuan-tuan, duduk pada Al-Quran. Okey, duduk pada mukjizat yang terbesar yang diberikan oleh Allah SWT kepada Rasulullah SAW, kemudian diwariskan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala itu raja dan kekuasaannya itu kekal sehingga hari pembalasan. Allah mengetahui keadaan kita sedang putus sekalian daripada sebelum kita dijadikan lagi sampai akhir kematian kita. Sebab itu ketika Allah Subhanahu wa taala ingin menciptakan kita bangsa manusia, para malaikat bertanya, kenapakah kau nak menciptakan satu makhluk yang akan menumpahkan darah di muka bumi ini? Maka Allah kata, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Biasanya manusia mulia sidang penonton sekalian kerana pangkat. Kita tanya, siapa yang memberi pangkat itu? Allah Subhanahu wa taala yang memberi. Kerana di sekeliling kita kadang-kadang banyak orang yang lebih layak daripada kita, tapi Allah pilih kita. Allah beri kita. Allah Al-Mu'izz. Sebab itu kita perlu ada pangkat, terus tetap bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara, jika dipanjangkan usia, esok kita akan melangkah ke 1 hari bulan Muharram 1428 Hijrah. Apakah persiapan yang sebaiknya kita lakukan untuk menyambut tahun baru ini? Kita bersama yang berbahagia Ustazah Siti Nurbahiyah Mahmud berbicara mengenai kelebihan awal Muharram. Minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara penonton yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, tanpa kita sedari rupa-rupanya esok Allah anugerahkan kepada kita nak menyambut tahun baru Islam. Rupa-rupanya esok dah 1 Muharram. Bila kita sebut 1 Muharram, ada banyak persediaan yang perlu kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Antara persediaan yang paling utama sekali, yang pertama sekali saudara penonton yang saya kasih sekalian, ialah perubahan kita, hijrah kita. Yang pertama di segi iman kita, tingkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang berpuasa sehari pada bulan Muharram ini, mereka seolah-olah mendapat 30 kebajikan. Bayangkanlah, sehari pada bulan Muharram kita dapat 30 kebajikan. Kalau kita boleh puasa 10 hari, dah banyak pahala yang kita dapat. Dan Nabi juga telah bersabda di dalam hadis yang lain, barang siapa yang berpuasa pada 10 Muharram, yang kita sebut sebagai hari Ashura, itu dinamakan 10 Muharram, dosa-dosa mereka sepanjang setahun yang lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang saya maksudkan, kita nak tingkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ialah ilmu kita. Tingkatkan, tambahkan ilmu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita dengar rancangan Al-Hidayah, tanpa kita sedari kita boleh menambahkan ilmu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila ilmu ditambah, maknanya apa?
iman kita, secara automatik juga kita tambahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala lebih-lebih lagi. Dalam Al-Quran, Allah cerita 880 kali perkataan tentang ilmu. Jadi tambahkan ilmu kita, di mana ada ceramah, ada forum, ada bicara bual agama dan sebagainya. Yang perlu kita lakukan ialah datang jangan tak datang, dengar jangan tak dengar. Yang ketiga ialah hati kita. Hati kita kena bersihkan daripada penyakit hati, penyakit mazmumah. Hari ini orang Islam banyak sangat bermain soal hati. Dalam hati, ya Allah, iri hati, sakit hati, busuk hati. Sebab kita nak jadi seolah-olah seorang sahabat Nabi, yang Nabi kata dia adalah lelaki ahli syurga sebab hatinya bersih. Sebelum melelapkan mata, sahabat ini memaafkan semua kesalahan orang lain, dan sahabat ini berkata dalam hatinya tidak ada langsung hasad dengki sesama umat Islam. Yang keempat, kita nak hijrah di segi amalan kita. Yang sebelum ni malas pergi surau, malas pergi ke masjid, malas baca Al-Quran, tak pernah pegang tasbih, tak pernah kenal sejadah dan sebagainya. Nabi SAW telah bersabda, barang siapa yang bersedekah pada bulan Muharram ini, seolah-olah dia telah bersedekah kepada semua orang yang memerlukan. Dan Nabi juga bersabda, barang siapa yang menziarahi orang yang sakit pada bulan Muharram ini, seolah-olah dia menziarahi semua orang yang sakit di bulan Muharram ini. Barang siapa yang mengusap kepala anak yatim pada bulan Muharram ini, seolah-olah dia mengusap seluruh kepala anak yatim di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kelima, yang terakhir sekali, hijrah, perubahan sikap. Yang perlu kita lakukan bersama-sama ialah akhlak kita. Perbaiki akhlak kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah suruh, kita tunaikan. Yang Allah larang, kita tinggalkan. Kemudian akhlak kita dengan suami, dengan isteri, dengan ibu bapa, dengan anak-anak, dengan jiran, dengan bos kita, dengan sesiapa saja yang bergelar manusia. Kalau akhlak ini kita perbaiki, nescaya kita akan menjadi manusia yang mendapat kejayaan di dunia, kejayaan di hari akhirat. Jadi kita buka buku kita dengan amal kebajikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah banyak lagi kisah-kisah yang ingin kita ceritakan tentang Muharram ini. Kita bertemu di lain saat. Prinsip mencari redha ilahi. Kita teruskan pengisian bersama panelis-panelis yang tidak jemu-jemu memberikan sokongan dan berkongsi ilmu bersama teman muhasabah diri. Program Al-Hidayah merupakan satu majlis ilmu. Majlis ilmu yang sangat-sangat penting, ya, yang sangat-sangat berguna untuk utamanya para muslimah, ya. So pada saya, program Al-Hidayah ini, ya, biarlah jadi satu penggerak, pendorong pada semua muslimin dan muslimah, ya, khususnya orang perempuan ini, agar apa? Agar yang leka jadi lebih peka, yang lalai jadi pendek kata lebih sedar, ya. Yang malas jadi rajin, yang malas sembahyang, yang malas baca Quran, yang malas bermaaf-maafan dengan pasangan jadi lebih rajin. Yang lesu jadi bersemangat. Ini dia kita nak sangat. Ya, kadang ada orang yang lesu, asbab, ya, suntikan ilmu, suntikan semangat dari Al-Hidayah, maka mereka jadi bersemangat. Yang sombong menjadi tawadu. Maaflah, ya, anda ada yang sombong, kadang-kadang saya pun sombong. Jadi kita perlu rangsangan, nasihat, pesanan, teguran. Jadi Al-Hidayah, saya yakin dapat menjadikan satu wadah, ya, satu asbab untuk orang yang sombong jadi tawadu, yang keras hatinya jadi lunak hatinya. Sebab orang yang keras hati ini susah nak bertindak jadi hebat, jadi cemerlang dan patuh pada Allah, ya. Dan yang penting, jiwa yang mati mudah-mudahan teruja kembali, dia bangkit semula dan bersemangat untuk meneruskan kehidupan dalam penuh keimanan dan ketakwaan. Assalamualaikum warahmatullahi, salam sejahtera kepada semua yang menonton rancangan Al-Hidayah. Dan satu nasihat yang ingin saya sampaikan kepada sidang penonton semua, ilmu tanpa amal adalah sia-sia. Begitulah juga apabila kita mengikuti rancangan-rancangan yang dipaparkan, segmen-segmen yang dipaparkan dalam program Al-Hidayah, kita sepatutnya bukan sahaja mengetahui, memahami, menghayati, tetapi dalam masa yang sama, kita perlu mempraktiskan, mengamalkan apa yang telah kita perolehi. Sebab apa yang ada dalam Al-Hidayah ini adalah merupakan segmen-segmen yang boleh meningkatkan keimanan kita, pengetahuan kita tentang agama kita.
kita. Dan ia juga boleh mendidik hati kita menjadi insan yang positif. Sebab kita semua maklum bahawa pada kebiasaannya kita banyak didedah-dedahkan dengan unsur-unsur yang negatif. Anak-anak kita banyak terdedah dengan perkara-perkara yang negatif yang ada di luar sana. Jadi kenapa tidak kita sebagai orang yang lebih dewasa, lebih matang pemikirannya, kita pilih bahan-bahan yang positif seperti rancangan Al-Hidayah ni untuk anak-anak kita, untuk seisi keluarga, dan fahami apa yang disampaikan. Walaupun hari ini kita dapat 1-2 perkara, tetapi apabila 1-2 perkara ni kita amalkan dalam kehidupan. Bayangkan, minggu ini kita buat satu perkara yang baik, minggu depan kita buat lagi satu perkara yang baik, minggu sekali lagi dan minggu-minggu seterusnya, kita sentiasa memperbaiki diri dengan nasihat-nasihat yang baik, ilmu-ilmu yang baik yang kita peroleh, maka pastinya 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, kualiti hidup kita juga akan lebih baik daripada apa yang ada sekarang. Jadi pastikan, manfaatkan apa yang ada dalam Al-Hidayah, insya-Allah. Alhamdulillah, istimewa imbasan Al-Hidayah sepanjang 1427 Hijrah tiba ke penghujungnya. InsyaAllah, esok kita akan melangkah ke tahun baru 1428 Hijrah. Sama-samalah kita menanam azam untuk memperbaiki segala kelemahan diri dan menjadikan esok dan hari-hari yang bakal dilalui itu lebih baik dari semalam. Sehingga kita bertemu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.